anggaran bulanan diesel saya guna 769 liter. Kalau sebelum ni 2.15 RM seliter saya kin sekitar 1653 RM. Lepas ni kalau 3.35 RM darab 769 akan jadi 2576.00 RM sedangkan kalau budi lulus pun, baru dapat balik 200 RM. Masalah tak lulus. Beza dekat 1 RM ribu siapa saya nak claim. Dengan klien K. Huhu. Dan kita kena faham. Bukan di setiap peringkat logistik, pihak penilang, petani, penternak mempunyai kelulusan mendapatkan subsidi ini. Cuba mohon tengok jika tiada satu dokumen kurang. Terus permohonan ditolak. Thank you.